bersyukur alhamdulillah kerana pada pagi ini kita dapat sama-sama dalam satu majlis, satu program yang amat bermakna yang dianjurkan oleh Puteri UMNO Malaysia, pimpinan yang berhormat Puan Amin, ya, yang telah pun menjadikan ilmu sebagai salah satu daripada core activity dia, yang nak menjadikan pelajaran sebagai dia punya trust kepada aktiviti puteri. Ini saya nak mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada Puteri UMNO Malaysia kerana berjaya mengadakan apa yang dipanggil sebagai program kembara ilmu seluruh negara, yang mana Negeri Sembilan menjadi tuan rumah kali pertama kembara ilmu ini. Terima kasih ini kerana pemilih Negeri Sembilan. Kepada semua pelajar-pelajar, jangan kita memandang gengan. Kita mesti bekerja dan juga belajar bersungguh-sungguh, kerana ilmu sajalah yang akan menjadi bekal kita. Ilmu sajalah yang akan menjadi sebagai teman kita, kerana yang lain-lain tu berupa sementara. Kita kaya, ayah kita kaya, keluarga kita kaya, tetapi ia tidak bermakna. Kerana jika kita tidak ada ilmu, kita tidak akan dapat mengurus kekayaan tersebut dengan baik. Jadi belajar baik-baik, terutamanya anak-anak pelajar-pelajar di seluruh Negeri Sembilan. Saya nak lihat supaya lebih ramai lagi pelajar-pelajar yang cemerlang datang daripada Negeri Sembilan. Kejayaan juga milik anak-anak daripada Kampung Sogo ini. Kejayaan juga milik anak-anak daripada Bongek Gombau, ataupun kejayaan juga milik anak-anak daripada Tengkek Kuala Pilah. Yang boleh berjaya, anak-anak Ferda boleh berjaya, anak-anak kampung boleh berjaya, dan anak-anak orang miskin boleh berjaya. Terpulanglah kepada kita untuk mencapai kejayaan yang berada di depan mata kita.